Kalau kita tengok pada tahun 2012, kita punya harga rumah adalah sebanyak 3.9 kali ganda daripada pendapatan terkumpul setahun kita. Tapi pada tahun 2016, harga rumah kini adalah 4.8 kali ganda daripada kita punya pendapatan tahunan terkumpul. Nampak tak harga dia sekarang dah naik tau. Ha korang kena get ready tau. Korang habis je belajar korang nak kena beli rumah dah tau. 哈、huh? Kalau kita menurut kepada Kaiser juga tadi, dia cakap rumah mampu milik itu mestilah tidak boleh lebih daripada tiga kali ganda pendapatan tahunan isi rumah. Nampak tak? Sekarang ni kita dah melebihi dah tau. Dah 4.8 kali ganda daripada pendapatan isi rumah tau. Maksudnya harga rumah dan tanah tengah menaik dan rakyat makin tak mampu untuk beli rumah. Macam mana fresh grad ni nak beli rumah? Lepas tu boleh pula dengar cerita 5 hari yang lepas keluar berita yang uh, kerajaan nak jualkan rumah ni kepada warga asing pula. Boleh ke? Macam mana nanti orang-orang uh, yang baru lepasan graduan ni nak beli rumah and then nak binakan kehidupan? Takkan sampai bila-bila nak duduk kat rumah mak abah kan? Come on lah. Semasa PH hari tu menang, mereka ada lakukan satu program ni iaitu program 1 juta rumah mampu milik. Tapi apa kesudahannya? Masih juga lepasan graduan ni tidak mampu untuk membeli rumah. Okey. Dan tadi Adi dah bagi dua uh, sebab kenapa graduan kena beli rumah secepat mungkin. Dan ini adalah sebab yang ketiga. Itu harta. Harta pula. Harga hartanah semakin meningkat naik. Macam biasalah. Rumah tanah takkan pernah menurun sebab orang sentiasa cari dan sebab yang keempat adalah peluang anda untuk tambah pendapatan dan buat passive income macam yang Ari dah cadangkan tadi mungkin lepas beli rumah kita boleh janakan balik income ha boleh buat sewa dan sebagainya dan sebab yang kelima adalah satu langkah untuk luaskan empire pelaburan anda. Okey bila korang dah beli rumah pertama dan rumah tu dah disewakan pihak bank akan kira hasil sewaan sebagai pendapatan kita tau. Walaupun kita masih ada komitmen dekat bank, kita masih ada lagi beli rumah untuk pelaburan lain. Dan macam ber, berpusing uh, duit tu macam buat dikitaran lah. Ha. Sebab kalau kita ikutkan debt burden ratio ataupun DBR, kita masih rendah tau and silap-silap masih kosong mungkin harga rumah yang dibeli akan meningkat kita boleh buat refinance ha kalau refinance tu kita boleh lihat Iaitu pada lihat pada kadar sewa lah Dan boleh jadikan modal untuk beli rumah lain Korang kena pandai tau ni Ni memang nak tak nak korang sekarang kena ada business minded untuk rancang Macam mana korang nak jana balik pendapatan korang Okay so sekarang ni Ari nak beralih pula dengan kita punya subtopik Di mana uh, tadi Ari ada cakap pasal program 1 juta rumah mampu milik daripada kerajaan kan Dan kat sini Ari tengok dekat semaonline.com korang boleh minta permohonan dana rumah mampu milik daripada bank negara. Bermula pada 2 Januari tahun ini, anda boleh terus memohon dana rumah mampu milik negara negara Malaysia iaitu BNM yang ditubuhkan khas bagi membiayai pembelian rumah pertama. Ha ni khas untuk rumah pertama eh. So kepada para lepasan graduan, korang boleh buat permohonan dan dana ini sah selama 2 tahun bermula 2 Januari 2019 atau sehingga RM1 bilion yang dah ditetapkan tu habis digunakan. Ha. So korang nak tak nak korang kena rebut peluang ni, bila lagi korang nak kena jimatkan duit? Kalau bukan sekarang kan, bila lagi korang nak cari alternatif-alternatif untuk korang jimatkan duit kalau bukan gunakan dana yang dah disediakan ni? Kalau korang nak tahu berita yang sangat mengejutkan adalah mengikut laporan menteri nilai rumah yang tak terjual tu kan yang berlambat-lambat tu yang dah jadi gajah putih tu sekarang ni dah mencecah RM22.5 bilion. Bilion tau bukan juta Bilion lagi banyak tau daripada juta Walaupun 73% adalah rumah mampu milik yang bernilai RM250,000 ke atas Namun masih ramai yang belum layak untuk mendapatkan pinjaman perumahan bagi membeli rumah tersebut Namun kerajaan bagaimanapun akan berbincang dengan Institut Persatuan Pemaju Hartanah dan Perumahan Malaysia Rehda dan pihak pemaju untuk menganjurkan satu expo pemilikan rumah bagi menjual rumah-rumah yang tidak terjual tersebut. So nanti Ari akan cerita macam mana korang nak pakai pula skim rumah mampu milik